Tiada larangan bagi kanak-kanak untuk beriadah di taman permainan, malah mereka boleh dibawa ke pusat membeli-belah bersama keluarga ketika PKPP. Bagaimanapun, Datuk Sri Ismail Sabri mengingatkan kanak-kanak yang dikategorikan sebagai golongan berisiko mendapat jangkitan COVID-19 perlu diawasi oleh ibu bapa. Jadi di walaupun taman permainan dibuka, tetapi SOP-nya tetap juga perlu dipatuhi. Larangan-larangan. Begitu juga dengan shopping kompleks. Tidak ada tegahan yang tidak membenarkan kanak-kanak pergi untuk membeli permainan bersama ibu bapa mereka dan sebagainya. Cuma saya sentiasa mengingatkan, jangan bawa anak-anak kerana kanak-kanak merupakan golongan yang berisiko tinggi. Beliau mengulas mengenai isu tekanan mental dalam kalangan kanak-kanak selepas mereka terpaksa berkurung selama 3 bulan sejak PKP mula berkuat kuasa Mac lalu. Antara petanda tekanan mental yang dikatakan mula meruncing dan kelihatan dalam kalangan kanak-kanak ialah kemurungan, kurang selera makan dan cenderung bersendirian.